Okay, Assalamualaikum. Salam Aidul Adha. Okay, malam ni malam raya Aidul Adha. Aku tak dapat balik kampung lah, kampung aku je. Korang bersama je. Okay, so malam ni aku nak tunjuk aku ada sebenarnya dua biji. Okay, sebenarnya okay, ni adalah hard disk laptop biasa. Okay, macam mana aku boleh ada banyak hard disk laptop biasa ni. Okay, ni adalah external. Okay, ini adalah external hard disk. Kejap ni isi. Okay, ni apa tu orang panggil. Okay, apa tu, SATA. Okay, SATA punya adapter. Okay, USB SATA adapter. Okay, bagi hard disk. Okay, aku ada hard disk ni. Okay, hard disk A data. Okay, 1 tera. Okay, dia patah. Okay, patah dia punya USB ni. Okay, dan aku ada satu lagi hard disk ni daripada zaman Tok Kadok. Okay, mini station. Okay, mini station. Hard disk mini station yang ni Buffalo. Okay, hard disk Buffalo mini station ni 1 tera juga. Okay, dua-dua hard disk ni ada isi perut dia yang ni lah. Okay, so aku kopakkan. Okay, hard disk ni. Okay, sebab hard disk ni pun problem juga. Dia ni lah. Okay, ni komponen-komponen dia. Yang ni yang A SATA punya punya board tadi. Okay, ni dia punya ni adapter tu. Okay, so aku ambil isi perut dia. So aku buka lah. Okay, so kat sini ni. Okay, kau boleh tengok eh. Okay, sebab laptop ni laptop Fujitsu. Fujitsu yang aku pernah review sebelum ni, dia adalah touchscreen. Okay, aku nak tunjuk. Okay, so sekarang ni okay, hard disk aku yang apa tu orang panggil A data tadi Toshiba. Dalam dia hard disk Toshiba. Okay, so dah ada. Okay, ni A data. Okay, so dah berklik klip tu. Okay, so ni lah file-file dalam dia. Okay, tu file-file dalam dia. Okay, so ni hard disk dia. Okay, sekejap aku tunjuk satu. Okay, ni hard disk Buffalo. Hard disk Buffalo. Kita tengok macam mana ada tak ni. Okay, hard disk Buffalo ni aku rasa dah memang kong lah kot. Memang dah tak boleh detect lah. Okay, so aku dah tak tahulah nak buat macam mana. Hard disk ni pun okay, tapi bunyi. Okay, hard disk ni bunyi lagi. Hidup, tapi tak boleh detect lah. Okay, aku pun tak tahulah apa masalah dia, tak boleh detect. Okay, mungkin dah kong lah. Okay, dah tak boleh detect. Okay, sekarang sekarang aku ada nak buka satu lagi hard disk. Okay, so korang dah tengok ni dua ketua hard disk. Okay, dua ketua hard disk yang tadi. Okay, sekarang aku nak ambil hard disk dalam ni. Laptop ni dah kong sebenarnya. Okay, ni tablet tadi. Okay, hard disk dia ada di sini. Okay, kita tengok lah. So kalau korang boleh tengok ni hard disk yang aku nak ambil. Okay, so kita akan ambil hard disk ni. Thank you.
Okey, ni hadis dia dah dapat. Okey. Letak ni dah kong. Okey, letak kong. Dia ada. Tunjuk. Betul lah RAM lah. RAM ni dulu aku tambah ke, okay. RAM jenama Kingston. Okay, kalau korang boleh nampak eh. Okay, RAM ni jenama Kingston. RAM ni 8. Okay, RAM ni 8 GB. Okay, sekejap eh, tak clear. Okay, RAM ni 8 GB. Okay, aku ada tambah 2 ketul lah sebelum ni untuk laptop ni. Okay, laptop yang kau boleh tengok ni. Okay, itu laptop dia. So, kita tutup balik lah laptop ni. Okay, walaupun rosak tapi tak apalah. Okay, kau orang boleh tengok eh. Sekarang aku akan buka apa? Hard disk ni. Okay, nak tengok apa isi hard disk ni sekarang ni. Hard disk ni cantik, ada cover di belakang. Okey, hard disk ni tak ingat lah, 512 kot, 1 gig kot, 1 tera, tak ingat lah. Okey, okay, kita tengok kalau ada hard disk. Okey, so ni hard disk tadi, hard disk laptop tadi lah. Okay, sekejap eh. Okay, ni hard disk laptop tadi. Kita boleh tengok, nak tengok sekejap. Hard disk ni manalah pula saiz dia ni. Okay, 540 RPM. Saiz dia jenama apa ni, tak lah, tak ada jenama. Tapi laptop tu laptop HP. Dan tak ada lah. Okay, yang penting aku dapat tengok isi perut dia. Okay, so okay, so ni ada 3 partition. Okay, 3 partition isi perut dia. Volume E. Okay, dia 512 lah ni. Okay, yang ni kosong. Eh, ada isi. Okay, ada isi. Easy apply KDN. Okay, apa lagi ni? GitHub PHP SKSA mampu. Kita boleh tengok eh. Ni 5 Windows. Aku sepa 5 Windows ni. Okay, ni 5 Windows. Ni recovery dia. Okay, tak apalah. Dia ada 3 file ni je. Aku pun tak tahu kenapa laptop tak ada sikit. Okay, okay, tu sajalah. So hari ni okay, aku dapat 2 hard disk. Satu external hard disk yang kong, satu hard disk laptop yang kong. Okay, satu memang hard disk kong, tak boleh pakai. Nanti kalau ada hard disk lain-lain, okay, aku akan cari lagi. Okay, okay, itu saja.